Set combo menu RM10, tarikan baharu program Melaka Bila Larut Malam. Inisiatif yang bakal diperkenal bermula 5 Oktober depan mendapat penyertaan 30 pengusaha restoran, kafe dan kedai makan setakat ini. Siapa saja boleh memohon untuk bersama-sama dengan kerajaan untuk mengadakan menu RM10 ini kepada pengunjung dan pelancong yang datang ke Melaka dalam program Bila Larut Malam yang diadakan sebulan sekali. Pelaksanaan inisiatif itu juga menyokong usaha kerajaan negeri menarik pelancong menerusi tawaran harga menu lebih rendah berbanding hari biasa, sekaligus membantu peniaga kecil menjana lebih pendapatan pada hari berkenaan.